Halo, selamat malam. Okay. 这边两名。Okay, 多多的朋友们, sekarang ini balakan kita akan dimulakan, dengan segera. 我们请肃清国会的花车可以开始了。肃清国会的花车。 Sementara penonton sila beredar di mana atas jalan raya, karena kereta berhias sekarang mula bergerak. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, mendahului pengarahan ini adalah kereta berhias Semanggang Sungai Society, iaitu penghancur kepada Pesta Cap Gomeh ini yang membawa tema naga. Sila undur dua langkah belakang. Tahun ini merupakan tahun naga kayu, iaitu inilah tema dibawa oleh Semanggang Sungai Society. Seterusnya adalah pasukan-pasukan naga yang kesemuanya ada tiga daripada Kuching. 我们请萨拉耶中国龙南北狮协会的龙队。 我们请中国龙南北四龙队代表上台领取纪念品。 接下来是沙老爷八大创龙狮协会的龙队，我们请八大创龙狮协会的龙队代表上来领取纪念品。
seterusnya adalah kontingen daripada Jabatan Kerja Raya Sleman. Dipersilakan wakil untuk berdoa. Disilakan Tuan Tinggi sendiri untuk menerima kehormatan yang berhormat Dato' Pengarah, yang berbahagia Dato' Pengarah JKR sendiri. Nah, orang JKR kita jadi Hanya Wala. Terima kasih. Diikuti dengan kumpulan berjalan kaki daripada Jabatan Bumpa Sriaman. Di belakang JKR adalah Jabatan Bumpa dan Penyelamat Zon 3 Sriaman. Di belakang Cuma Semangat merupakan persatuan meninggikan akhlak dari KAPIK. Thank you.
kereta Bania. Persatuan pertumbuhan pendidikan kelak si contoh semangka. Kita mempersilakan Tuan Presiden untuk mengatakan secara mata kepada Presidennya semangka UXM. Kita akan lain se, Chaman Jiang De Jia Hui Zi Chuan Ge De Hua Ge. Di belakang, kereta Bania Cicongkong merupakan kumpulan tokoh Moying dari Sayaman. Mereka menampilkan satu pertunjukan yang begitu besar, meliputi kereta Bania, meliputi tarian singa serta pembawaan dewa dewi mereka. 我们请承办方五零四的代表上台领取纪念品。 Daripada Persatuan-Persatuan Cina Bersekutu bahagian Sriaman Tong. Persatuan ini menggabungkan lebih 30 buah pertumbuhan-pertumbuhan Cina dari kedua-dua bahagian ini. Komen cik, semua sen, wajung, taipil, sangkai, licik,
陈忠谋先生上台领取纪念品。 Ok, persatuan Klaim Cheng. Kita mempersilakan presidennya, Saudara Kapitan Daya Meng, untuk menerima cenderamata dari Yang Berbahagia Datuk Pengarah JKR Sarawak. Kita terima kasih kepada Persatuan Klaim Cheng di bawah pimpinan Saudara Kapitan Daya Meng yang menampilkan cerita berhias serta tarian singa. Berhias daripada sebuah persatuan yang baru ditubuhkan di Seri Abang di Semangat, yaitu Persatuan Klaim Cheng Semangat. 接着下来是承办将上市公布的花车，我们请杨总和阿爷端一些。
Kesehatan untuk menyampaikan tujuan mata pada wakilnya. Kami sangat menghormati pemerintah Shanghai dan menghormati Jinan Ying. Kami sangat menghormati pemerintah Shanghai dan menghormati Jinan Ying.豪华中山队是两岸本队的青色队，他穿豪华四两版沙瓦，台湾版四两版，一般我们这边啊，本地单人找到了我们的李三华，我到这边帮这边的马达，这边发的，我到我们这边这边的马达，这边发的，两部的马达，两部的马达，一个啊，沙瓦。接下来是沙布凤山市的啊队伍。Seterusnya adalah tokong Fong San dari Sabu yang diketuai oleh Kapitan Chik. Sabu Fong San 市的队伍，我们请。凤山市广慈中二庙的代表上台领取纪念品。Terima kasih kepada istri kami Anjing yang merupakan ketua pada tokoh ini.Pengetahuan kita semua, tokong yang terletaknya di Pasar Sabu ini mempunyai penduduk yang agak ramai dan mempunyai pengandut yang agak ramai di kawasan tersebut. Sabu 也是这个圣公会的啊，这个承办江西的一个啊发源地之一。Thank you.
selanjutnya adalah kumpulan tarian singa dari Tokong Bosen Tokong. Kami cipusung Bosen Tongga dari Biasan dari Liki Cineki. Kami cipusung Tongkong Koisen Bangka Cineki. Kami cipusung Tongkong Koisen Bangka Cineki. Kami cipusung Tongkong Koisen Bangka Cineki. Menyusuri tarian singa dari Betong adalah tarian singa dari Maruk Inkiriri. Kami Maruk Inkiriri yang terdapat sampai di sini. Kami mempunyai Senyiwe Dai Bisu Chiu Sengkong. Kita mempersilakan yang berbahagia Tuan Presiden untuk menyampaikan cenderamata kepada kumpulan dari Betong ini. Di belakang kumpulan Betong ini adalah kumpulan dari Papua Dewi Lopan. Tokong ini terletak di tengah-tengah kampung Melayu Lobang. Ada pemancing Kenyu Kung Taibia Saya Linci Cinebi Masih dengan segala hormatnya mempersilakan Cik Tuan Ismail bin Mazari Ketua Penolong Pengarah Kanan Sawangan Luar Bantar Cik Alan Sarawak untuk menyampaikan cenderamata kepada kumpulan dari Lobang. Lobang Kenyu Kung Taibia. Okay. Thank you.
请慢慢家李三和先生随我们颁发纪念品给吉淡路乌德坛的代表，请吉淡路乌德坛的代表上台领取纪念品。Masukkan seterusnya acara daripada tokoh Cixian Mentulan Semangat. 接下来是陈曼江吉贤空的队伍，他们共有七个单位参与今天晚上的游神盛会。我们请Yang berbahagia dan Tuan di sini untuk membantu kita menyampaikan cendera mata ini. Terima kasih kepada kumpulan dari Tulang yang diketuai oleh Saudara Desmond Wood.
terima kasih kepada kumpulan dari Tulang. Khususnya Tulang Cinda Ji Xue Chong. Kumpulan seterusnya adalah kumpulan daripada Lupa Antu, juga merupakan satu pasukan yang agak besar. Semua, tolong ini menyebab dewa
Kompolnas yang merupakan dewa pencabut nyawa. Tetapi mengikut kepercayaan, mereka ini juga merupakan dewa yang membawa kekayaan. Kumpulan Lubantu ini merupakan satu yang kita tunggu-tunggukan, yaitu kumpulan gendang 24 musim yang dibawa oleh murid-murid Chunghwa Middle School No. 3 dari Kuching. Kita terima kasih kepada Chunghwa Group yang membawa mengajar mereka datang ke semangat ini. 接下来是金山中学24级领土，我们非常谢谢中央集团。 也就是我们筹委主席打造刘启发所领导的中央集团，把他们带到城门前来，这是24届领土手册在我们的刘三社会里面给大家见面。
Seterusnya adalah kereta berhias daripada Tokong Cui Lubantu. Eh, Tokong Cui yang saya naik. Kem-kem yang tiga. Kontek dia, Sen.接下来就是我们前面那个圣驾出游，请大家一起喊阿廖伯和安，阿廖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 ，
Thank you.